lama sudah tidak ke ladang. Tinggi rumput jadilah lalang, lama tak ku pandang, hati telah bimbang. Lama tak ku pandang, hati telah bimbang. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Burung layang terbang melayang, singgah sebentar di tengah kali. Bebuku sayang diambil orang, balangku ada sebagai ganti. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Sadai dekat sini. Eh, ditahan oleh pihak polis. Polis tadi baiklah, sangat-sangat membantu kita orang lah kan. Dia cakap boleh je lalu kat situ, nak rehat-rehat ke apa. Asalkan kita menjaga SOP yang diwar-warkan kan. Disebabkan ada yang ambil gambar and then postkan dekat media sosial dekat Tasik Empangan tu. Jadi terpaksalah diorang stopkan kita dekat Kuala Kubu tadi sebelum masuk Empangan tu, supaya tak ada lagi yang buat macam tu lah kan. Jadi terpaksa kita U-turn lah dan tersadai dekat sini ambil gambar makan dan pusing-pusing ke area sini sajalah. Tak boleh ambil gambar ke Empangan tu sebabnya dah jadi viral kan. Jadi bila jadi viral, jadi pihak diorang yang susah. Sebab nanti tak dikatakan tak menjalankan tugas. Kan? Kenapa terlepas benda-benda macam ni? Diorang pula yang susah. Sebabkan kesalahan kita ni kan. Habis kita tersadai kat sini kan. Duduk yang mengadap besi ni, pegang lah besi ni, buat macam mana kan. Ya, KGS pun boleh. Saya pakai wise suku je ni, boleh sampai. Boleh insyaAllah. Yeah. Bullet TV, no racist, no ngata, no nista. Right together. Eh, tak ada mana sama kata. Jangan dengar cakap orang. Tak baik, jangan dengar cakap orang. Datang dulu Bullet TV, tengok. Ramai yang tak pakai KGS pun ada. Saya dulu pakai wise suku bang. Kadang pakai racist, alhamdulillah. Sebabnya saya kena tinggal jauh bang. Saya pergi kat Merdeka bang. Eh, tak jauh sangat. Pakai mesin lah bang. Bikin racun belak dengan abang, lagi-lagi lah. Dengar-dengarnya betul, tapi bila jumpa sendiri tak ada pula kan. Okey je siap. Yang pakai baju suku okey je. Abang sebenarnya pakai JS kan? Bukan. Bukan? Bukan. Abang pakai apa? Saya dulu pakai EFI je bang. Tapi sebabkan kawan semua laju-laju, saya pakailah sikit, up sikit je. Saya pakai Walton je bang. Salah. Memang salah sangat. Datang dulu tengok, join ride tu baru tahu. Tak ada pun. Sama je, semua orang boleh naik.
Eh tak, tak semestinya pakai GS. Apa motor pun boleh. Tapi yang sesedapnya GS lah. Motor lain boleh, saya tak pakai GS. Boleh tengok Blok TV? Boleh. Belum resis sebenarnya tau. Ha. Tapi resis yang boleh berkawan lah. Saya pun ada keinginan nak pakai GS. Tapi sabar lah. Siapa cakap? Tak ada. Tapi kalau seboleh-bolehnya kalau nak ikut 250cc ke atas lah. Ha. Untuk senang kedua-dua belah pihak. Yang ikut pun senang, yang membawanya pun senang. 250 ke atas. Apa motor pun tak apa. Datanglah beramai-ramai ke Belos TV. Eh tak lah, saya pakai skuter boleh follow. Ha, jangan risau. Kita tak laju. Lambat tinggal tu je lah. Sepatutnya kena. Tetapi tetapi Blok TV tak resis. Semua rider boleh join. Dan tagline nobody left behind. Peraduku Blok TV. Tadi perjalanan tadi macam lalu lintas kita nak pergi ke Siam ni. Ingat Blok TV nak bawa ke Siam dan masuk jalan rawang kan. yang saya tahu taklah, tak semestinya. So apa-apa motor pun boleh pakai. Sebab consider as a group lah jalan pun. Saya baru ambil Bentley. Saya baru-baru belajar naik motor. So Bentley TRK 500cc je saya pakai. Tak adalah. Semestinya dia ikut kelajuan. Motor tu boleh pergi 140 ah, boleh ikut kelajuan dia. Paling maksimal 140 lah. Ah, tu boleh ikut. Itu yang X-Max pun ada tu. Pasal X-Max pun 140 kan. Pasal kita ramai yang pergi. Kita maaf. Kita ramai yang pakai apa ni, GS kan. Masih larat lagi yang pakai lah kan. Tak larat kita jual, kita ambil yang murah kecil sikit. Biasa artis bang. Saya biasalah. Mula-mula saya pernah kat kampung dulu. Saya sebelum jadi artis kan, saya cakap dengan mak saya, cakap mak saya nak jadi artis lah dekat Kuala Lumpur. Mak saya cakap, alah kau ni muka pecah apa semua kan. Tak apa mak, saya akan buktikan. Jadi sekarang ni bila saya jadi artis, saya rasa limas lah. Sikit-sikit interview apa semua kan. So tawaran berlakon sana sini pun banyak yang kena reject. Jadi that's why lah. So new norm. Ya, sebenarnya betul. Sebenarnya ini adalah soalan yang memerangkapkan dirilah, kerana macam Tok Bos, Tok Bos akan serang saya ya. Mungkin dia akan saman saya atas apa-apa statement yang artis biasalah. So kita ni public figure kan, biasalah. So anything yang saya cakap takut nanti Tok Bos, Eko boleh saman saya sebab kita Harley Group kan. So memang betul pun GS. Alhamdulillah Blok TV ni sebenarnya tak ada resis lah. Apa motor pun 250 ke, Harley ke, BMW ke, Bistom ke kan. Everything is not about the machine. It's not orang putih bang ni. Well, it's not about the machine. It's about brother and saudara lah. So everything kita semua ni macam ada family lah. So motor parking sana tak tengok apa pun motor. Motor ratus ribu pun tak tengok ni. Kita hanya nak tengok muka brother-brother kita ke sini. Itu yang penting dalam Blok TV ni. Kita tak tengok mesin apa pun. Okey bang, tinggal satu sok lagi. Ha, terima kasih bang. Artis makan bang, artis makan. Ha. Seperti yang lain.
tak cukup laju lah. Geram pula. Alamak, saya ikut budak-budak MT ni, aduh. Tak boleh tahan lah bang. GS pun kat belakang, saya sorang ke depan. Saya sangat lutut. Hali bang. Saya rasa macam tak pernah pun. First time. Sebab, yelah, hikmah PKP ni kan baru nampak Selangor. Eh, pusing-pusing-pusing. 3 jam, 4 jam juga. Tapi itulah, pusing-pusing dalam Selangor lagi kan. Tapi okeylah, alhamdulillah. Singkat-singkat Petronas ni, macam jalan jauh rasa. Mulai memainkan lagu lama yang biasa kita nyanyikan, tapi tak sepatah kata yang bisa terucap, hanya ingatan yang ada. Allah bang, ini jauh bang, RM7 di minyak ni, RM7 di minyak ni, memang jauh lah. Tapi balik lah, lepas PKP ni boleh ride kan. Alhamdulillah, mengubat rindu lah lepas PKP ni. InsyaAllah, lepas ni kot-kot, minggu depan dah boleh ride jauh, boleh ikut lah. Jauh lah, tapi tak sampai ke tahap kepuasan dia, RM5 tak sampai. Itu attention tu. Yelah kak, MCO kan. Mana ada, ni lagi lama kak tak keluar ni. Sebab dia ada kena jaga anak baru. Oh best, bukan saja motor baru, actually best hari ni sebab dah 2 bulan dekat 3 bulan tak ride kan. Aduh, pegang kamera. Inilah adik saya, nama dia Tan, nama dia Das, Tan Das. Dia orang kata kalau join Blue TV nak kena pakai GS, betul ke? Betul. Ha? Betul. Habis kau pakai apa? Dia pakai Honda. Habis macam mana boleh join pula? Macam mana? Buat beli baju? Ayah dah marah? Tidak, seronok. Alhamdulillah.